Petang bos, Honda City 1.5 Auto V-Spec tahun 2014. Kereta masih cantik. Cat dah baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan bank, loan kredit dan loan kedai. Kalau nak beli cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta. Boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik. Kereta ni guna push start button.